imam dah rukuk, adakah fatah itu dihabiskan atau terus ikut imam rukuk? Kena tengok begini Puan Fauziah ya. Kita makmum yang kategori mana? Makmum ada dua kategori. Kategori yang pertama ialah muafiqah. Muafiq bererti kita sempat solat bersama dengan imam dari awal lagi. Ya? Dari awal lagi kita sempat solat bersama dengan imam. Habis sahaja imam membaca fatihah, kita pun membaca surah al-fatihah. Tengok-tengok imam hanya membaca surah Inna A'tainakal Kautsar. Pendek je. Lepas habis Inna A'tainakal Kautsar, imam terus rukuk. Sedangkan kita baru sahaja menghabiskan bacaan Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Maka bila imam rukuk, kita kena lajukan bacaan untuk kejar balik tu imam dan kita tidak dibenarkan rukuk lagi. Kita kena habiskan fatihah, wajib habiskan fatihah, barulah kita rukuk. Ya? Ha, boleh. Walaupun imam dah bangun dari rukuk, baru kita rukuk, tidak ada masalah. Kita wajib habiskan fatihah. Tetapi kalau kita makmum yang masbuk, kita masuk lambat. Masuk-masuk je, Allahu Akbar. Imam dah baca, wa arsala alaihim tayran ababil. Maka caranya ialah kita diam sahaja, tidak perlu kita membaca fatihah. Kerana memang tak sempat nak habiskan. Dah hujung dah, wa arsala alaihim tayran ababil. Ada dua lagi ayat yang imam akan bacakan. Maka kita Allahu Akbar, kita diam. Imam habis je tarmihim bi faja'alahum ka'aslim makun. Imam pun rukuk. Kita wajib rukuk bersama dengan imam. Kalau kita tidak rukuk bersama dengan imam, maka rakaat tadi tidak dikira. Salat sah tapi rakaat tadi tidak dikira. Kita kena tambah lagi rakaat.